Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So basically hari ni kita berkampung di studio Fast Channel. Sekarang literally pukul 3:13 pagi, 8 September, baru selesai menonton apa secara berjamaah Apple Event 2022 di mana untuk kali ni mereka melancarkan tiga produk baru. Kita ada uh, Apple Watch uh, Series 8, Apple Watch SE uh, second gen dan juga Apple Watch Ultra. Uh, untuk Apple Watch Kemudian untuk Apple Airport punya bahagian dia ada Airport Pro second gen. Kemudian untuk iPhone macam biasalah dia ada iPhone 14, kali ini ada 14, 14 Plus dan juga 14 Pro dan juga 14 Pro Max. So just a simple uh, video kita just nak ulas ataupun react lah apa yang berlaku sebanyak event tadi. So kalau kita pergi dekat website Apple Malaysia basically mereka dah update dia punya listing yang terbaru. So kita go on untuk Apple Watch series apa series 8 dahulu ataupun series 8 So dari segi dia punya penceritaan ni Apa aku boleh katakan Kalau based on aku punya pengamatan Dia punya Design wise ni sama saja Dengan series 7 uh, Yang sekarang uh, Nothing much has been changed Dia more kepada penambahan sensor Sensor dan juga Fungsi sahaja Which is pun tak banyak sangat So dekat sini Kalau kita boleh nampak dekat website ni Kita go through dekat website ya Sebab apa tadi pun ada snap screen juga Dekat event dia Uh, so dia ada dia punya new wash faces, uh, new color, new band, sekian-sekian uh, dan untuk kali ni mereka ada crack resistant, dust resistant dan juga water resistant, ada uh, WR50. Uh, kemudian untuk kali ni jam dia ni adanya fungsi dipanggil sebagai temperature sensing. So dia punya ulasan ataupun dia punya presentation tadi more kepada hal-hal uh, kewanitaan lah. This temperature sensing ni more kepada macam untuk uh, tracking cycle kewanitaan macam itulah Dan the whole presentation about this sensor adalah berkenaan itu sahaja uh, So dia menambahkan satu temperature sensing Which is untuk jam-jam macam jam-jam uh, lain tak silap aku macam MS Fit ke Ataupun macam jam-jam lain dah ada benda ni sekian lama So untuk Apple Watch this is the first ever uh, Kemudian ya yeah, macam korang dapat dia untuk uh, cycle tracking data uh, Untuk korang punya menstrual dan lain-lain lah mungkin macam itulah Okey, kemudian dari segi sensor-sensor lain masih lagi uh, remain the same. Dia ada SPO2, uh, heart rate monitoring. Uh, lepas tu, dia ada satu sensor dipanggil sebagai crash uh, detection. Alright, crash detection ni bukan hanya hadir pada uh, Apple Watch, malah dia hadir kepada Siri Siri iPhone juga di mana dia ada sensor-sensor gyroscope ia akan detect G-Force ataupun uh, kemalangan berlaku lah Dan dia akan hantar signal ataupun emergency punya call Kepada korang punya emergency punya contact number Ataupun uh, authority punya uh, uh, pihak lah uh, So dekat sini dia ada up to 256 uh, G-Force punya accelerometer detection uh, Kemudian dia ada lebih kurang 1 million uh, hours of real world driving crash punya data lah So from the presentation nampak agak legit So benda ni nampak sangat-sangat uh, berguna Kemudian, untuk kali ini, boleh buat berenang. Uh, ya, yeah, yang lain-lain basically itu sahaja uh, untuk kali ini. Dan ya, yeah, untuk kali ini, yang satu benda aku nampak menarik adalah uh, macam selalunya untuk Apple Watch ni, kita selalunya kena pakai iPhone lah untuk boleh pakai Apple Watch. Tapi untuk kali ini, dia memperkenalkan so-called macam family punya features. Uh, di mana kalau untuk anak-anak kita, katakanlah kita nak bagi this Apple Watch untuk... Uh, untuk mereka punya kegunaan untuk tracking yes boleh uh, tanpa memerlukan mereka ada iPhone tetapi fungsi ini akan hadir kemudian alright the rest aku boleh katakan untuk Apple Watch Siri 8 ni adalah should be the same so untuk pricing dekat Malaysia ni uh, harganya eh, dah keluar dah harga Malaysia nya <coughs> kita try tengok uh, So, dia bermula daripada RM1,899 membawa kepada RM3,000 ni untuk Gold Stainless Steel. Uh, kemudian aku nampak ni dia ada uh, Hermes Punya edition I'm not sure whether Malaysia masuk tak Kita try tengok Hermes edition ada tak So far dekat website belum lagi update Tapi untuk uh, Nike dan juga untuk M-Basic ni adalah RM1899 So that's on the Apple Watch Series 8 Okay, now kita move on kepada Apple Watch SE second generation. So, dekat sini pun aku boleh katakan dari segi design rupa bentuk dia masih lagi still the same. Familiar Apple Watch SE yang lepas, cumanya ini adalah second gen. Dia punya improvement tu more internally. So, untuk Apple Watch SE ni tak ada banyak yang boleh aku ceritakan. Harga je untuk Malaysia bermula RM1,199. Which is still within the affordable punya price range. Untuk bagi siapa yang nak pakai Apple Watch tapi within ada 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 kekangan bajet sikit lah. So di, untuk kali ni uh, dia sama je suitable dia masih lagi ada dose temperature punya sensing untuk tracking the cycle tu dia juga masih lagi ada crash detection Ya, yeah, the rest aku boleh katakan still lagi the same. Uh, Cuma ni tak silap aku untuk SE ini tak ada AOD. Macam mana uh, Siri 7 dan juga Siri 8. Uh, so, the rest uh, still should be the same lah. Untuk SE ini tak ada apa yang yang signifikan sangat yang mereka presentkan. Uh, dan for the past yes, luckily masih lagi boleh dikatakan affordable. RM1,199. Untuk Siri 8 adalah RM1,899. Now, kita go pada Apple Watch Ultra. Ini adalah the most anticipated punya watch. Uh, kita anticipate nama dia adalah Apple Watch Pro. Tapi, mereka uh, letak nama dia adalah Apple Watch Ultra. So, dari segi presentation nak aku boleh katakan dia more untuk extreme situation. Lah. Ini more kepada rugged Apple Watch. So the whole presentation adalah berkenaan dengan panjat gunung, low temperature, pergi ah uh, submerge, uh, menyelam dekat bawah-bawah and then uh, dekat desert dan lain-lain. So ini should be more kepada orang-orang yang selalu buat extreme punya activity lah, suka pergi mendaki gunung, hiking, menyelam laut dalam and then pergi uh, ke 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 antar, apa Antartika ke apa. This is the watch for you and of course it will come with a premium punya price lah. So, nama dekat, dekat sini pun dia cakap dia adalah Adventures punya uh, wash dekat sini. So, apa yang baru adalah mostly on the material, on the looks. Uh, di mana dia punya kali ni, dia punya binaan bodi dia adalah diperbuat daripada titanium dengan gelas dia adalah daripada sapphire. So, these both adalah kombinasi untuk toughness. Uh, so, anti cala dengan uh, ringan dan juga kuat dia punya material frame dia lah. Dan untuk kali ni dia punya binaan dia ataupun saiz dia adalah 49 mm, satu pilihan saja. Dan kalau korang boleh nampak dekat sini dia punya uh, casing dia adalah revamp lah. Dia punya crown jewel dia pun nampak lebih rugged dekat situ. Dia ada dia punya border dia dan dia ada uh, dia ada uh, military standard 810H. Eh? So dia adalah sangat-sangat rugged punya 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 wash lah. Alright, kalau korang boleh nampak design dia, ini adalah the most anticipated punya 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 pilihan lah. Dan untuk Uh, this Ultra punya wash dia ada uh, dia punya AOD dia uh, Ataupun night mode dia Di mana kalau korang boleh nampak Dia punya screen dia akan menjadi merah uh, So dia nampak macam infrared sikit kat situ So dekat sini ada something uh, new touch dan dia ada additional button. Ini adalah action button yang korang boleh customkan untuk apa-apalah benda yang untuk memudahkan. Dan apa yang menarik untuk kali ni, mereka improvekan juga dari segi dia punya communication. Dia, iaitu dia ada dual speaker dan juga dia ada improve microphone. So, uh, better audio untuk korang buat panggilan dan juga better audio untuk orang lain mendengar kita punya suara lah. Alright, the rest should be masih lagi sama. Alright, korang nampak dekat sini. Kita go through dekat bawah. Alright, digital crown, depth gauge, dia ada macam-macam benda lah. Dan bateri dia boleh bertahan sampai 36 jam dalam sekali cas. Dan kalau on low power setting, boleh sampai 60 jam. Which is sangat-sangat lama lah. Tapi ini adalah coming soon kalau korang boleh nampak kat sini. So, dia punya strap. Ini adalah strap-strap yang berbeza. Dia ada alpine loop, trail loop dan juga ocean band Ocean band of course untuk korang yang nak menyelam. Dia akan lebih secure dekat situ. So untuk Endurance, Marathon, untuk Straight in Number And then here adalah dia punya improvement on the software punya part GPS, that tribalizing uh, especially in the city lah So dia uh, improve dia dengan dua frequency GPS uh, Supaya bila korang melakukan aktiviti di tengah-tengah uh, bangunan-bangunan tinggi Dia still lagi, still lagi boleh keep track korang punya route dan juga laluan So itu adalah satu penambahbaikan Alright, above, beyond Okay, kita tengok lagi apa lagi Okay, dia juga improve kompas jadi bagi siapa yang mungkin nak pergi trail ke hiking ke ataupun pergi masuk hutan Kompas telah diimprovekan untuk lebih tepat dan juga lebih mudah untuk digunakan Alright, uh, dan dia juga ada satu fungsi yang aku boleh katakan agak menarik iaitu 86 decibel siren. So dia kata di siren dia boleh cover up to 180 meter punya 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 jarak. So let's say in in situation katalah kau orang stranded dekat dalam hutan, terpisah daripada group, kau orang boleh bunyikan di siren, dia punya bunyi should be sangat nyaring untuk didengari oleh group kau orang dalam jarak 180 meter which is cukup jauh kalau kau orang terpisahlah. Alright, so dia juga support untuk uh, sampai negatif 20 darjah Celsius, up to 55 darjah Celsius. Uh, okay, ini adalah berkenaan dengan tali-tali dia. Alright, ini adalah berkenaan dengan submerging ataupun uh, scuba diving lah, menyelam. Alright, so dia ada features-features yang sangat uh, bagus. Korang boleh menyelam sampai 40 meter. Dan dia ada EN 13319 certified. So, benda ni aku tak sure sangat dari segi konsep uh, scuba diving tu apakah dia punya kedalaman ataupun dia punya certification. Tapi, dia ada certification tersebut kemudian dia ada fungsi yang kalau anda kata korang kan bila kita submerge kat bawah bila kita nak naik ke uh, surface balik kita tak boleh immediately naik kan kat ada aduas kita punya f apa diaphragm akan akan pecah atau meletup so dia ada macam step lah bawa okey berhenti dekat sini slow down supaya kita tidak immediately terus naik ke surface dan akan mengakibatkan uh, apa ni uh, kesan yang teruk lah untuk para-para para penyelam sekalian Alright, ya yeah, ini adalah fungsi-fungsi penyelaman bagi siapa yang uh, memerlukan Okay, ini adalah bagian tali dia. Alright. Powerful features. The rest should be the same. Stay connected. Of course, dia dia hanya hadir dengan versi seluler dan GPS. Dia tak ada versi uh, GPS sahaja. Eh? Alright. So, for pricing. eh, Untuk harga yang ini, harganya bermula RM3,799. Which is double the price of Apple Watch CD8. And of course, this Apple Watch Ultra not for everyone lah. Alright, so settle tentang jam. Uh, kemudian uh, Tim Cook ada terus memperkenalkan dia punya AirPods Pro second generation. So dekat AirPods Pro second generation ni actually kita bagi pengguna-pengguna AirPods Pro yang first tu dia agak agak anticipated because kita dah lama menantikan the next generation. Dan apa aku boleh katakan throughout the presentation uh, agak mengecewakan, nothing new sangat. Dia punya news tu more kepada uh, driver, more kepada new uh, double the noise cancellation. Uh, adaptive punya transparency mode here and there benda-benda yang tak boleh nak ditunjukkan dari segi rupa bentuk sebab apa macam korang boleh nampak dari segi design memang uh, 100% the same the same familiar punya AirPods Pro yang pertama uh, mungkin kalau kita teliti mungkin ada sedikit perbezaan tapi from the presentation aku boleh katakan uh, quite the same alright so ya yeah, macam korang nampak next level active noise cancellation adaptive transparency here and there here and benda-benda yang aku boleh katakan tak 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 significant Ah uh, benda yang paling signifikan mungkin aku boleh katakan dia punya new battery life up to 6 hours uh, in the single charge. Uh, so sebelum ni dalam 3 ke 4 jam so ini adalah double the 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 usage time. So satu improvements uh, so dia menggunakan chips yang baru iaitu H2 yang sebelum ni adalah H1. Uh, the rest aku boleh katakan dia punya chipset tu akan improve dia punya noise cancellation, dia improve dia punya special audio korang boleh kan sekarang. Dia improve the adaptive punya apa uh, transparency mode Uh, ya, macam korang nampak two time the ANC And then, uh, ya, boleh fokus Dan kali ni dia ada satu tips tambahan Iaitu bersaiz XS Bagi siapa yang mempunyai telinga kecil Untuk lebih kekedapan lah Alright Ini adalah dia punya feature features dia Dan untuk kali ni dia ada tambah satu fungsi uh, touch Macam sebelum ni kita hanya ada pinch uh, Ataupun pinch kan And vibrate Kali ni dia ada satu fungsi uh, Korang boleh slide touch Untuk uh, adjust the volume lah Alright, so the rest aku boleh katakan untuk AirPods Pro second gen ni ah uh, dia tak tak intrigue aku sangatlah dia tak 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 excited me uh, much. Dan dari segi harga dia aku boleh katakan masih lagi the same lah kalau korang boleh nampak sekarang. Uh, dia 6 jam in a single charge untuk buds dia dan 30 jam total dengan dia punya casing lah. Oh satu benda yang menambah baiknya adalah untuk kali ni korang bukan hanya boleh charge pakai Uh, wireless charging Macam biasa Korang juga boleh charge Pakai Apple Watch Mate. apa Apple Watch punya charger tu Ataupun Maxis charger So Korang tak perlu nak buat Separate charger Korang boleh guna Apple Watch korang punya charger Untuk charge This uh, Airpods Pro uh, Second gen Dan uh, dia ada satu lagi Aku nak tunjuk kepada korang uh, Dia ada satu Uh, satu, dekat sini dia ada layar punya loop Korang boleh gantung layar dekat situ Tanpa perlu pakai casing selama ni Kalau Airpods Pro yang pertama Untuk korang ada satu boleh gantung layar Korang kena pakai casing yang ada benda tersebut Tapi untuk kali ni integrated Dan untuk kali ni dia ada built-in speaker Ini adalah satu benda yang tak penting bagi aku uh, Ini lebih kepada untuk tracking Dekat mana kalau korang misplace korang punya casing The whole Airpods uh, Pro punya, punya benda lah So dia akan membunyikan bunyi dekat bawah tu Itu sahaja uh, Nothing significant there Uh, ya yeah, the rest adalah itu sahaja. Alright for the price adalah bermula daripada RM 1999 RM 199. So harganya lebih kurang sama dengan AirPods Pro yang pertama. Now we move on to the most anticipated per segment iaitu iPhone of course. So untuk kali ni mereka memperkenakan empat iPhone, iPhone 14 iPhone 14 Plus, iPhone 14 Pro dan juga iPhone 14 Pro Max. So tak ada lagi iPhone 14 mini dan uh, dia memperkenalkan iPhone 14 Plus which is the same size as the 14 Pro Max cumanya less features not so pro macam itulah tapi aku boleh katakan still lagi a good phone to purchase bagi siapa yang tak nak go for the Pro because harga terlalu mahal tapi nakkan the bigger punya form factor of course coming dengan bigger punya battery capacity dan juga battery endurance lah. So dekat sini dia ada dua of course Yang biasa dan juga the bigger one The plus one 6.1 inci untuk yang biasa 67 inci untuk yang 14 plus Okay so dia kata uh, Longest battery life ever tau Dan this battery life punya longest ni Hanya di emphasis Pada mereka punya 14 plus saja. Even masa presentation untuk 14 Pro Max pun Tak cerita sangat pasal battery life ni So I believe that Mungkin 14 Plus ni should be lebih endure compare to 14 Pro Max. Kita akan cuba nantilah bila kita dapat hands-on. So dia kata dia ada new camera here and there Tapi mostly masih lagi sama 12 megapiksel Cuma dia punya aperture tu ada berubah sikit uh, Dan dekat sini harganya bermula RM4,199 uh, Dan korang boleh pre-order dekat Malaysia bermula daripada 16 September Alright Ya yeah, ini adalah dia punya Dia punya apa orang cakap Dia punya summary dia Ini adalah warna dia ada Biru, purple hitam uh, warna macam uh, uh, beige macam tu dan juga warna merah lah of course product red so ceramic shield cell through spill okey camera nothing nothing much lah untuk yang kali ni aku boleh kata nothing much. dan yes untuk iPhone kali ni mereka juga hadirkan crash detection which is kalau based on Syamil punya informasi benda ni dah ada pada Pixel siri 3 ya eh, babe tiga ke atas sejak daripada Mei 2022 ni lah tapi untuk Singapura dan tempat-tempat official lah Malaysia belum lagi ada sebab Malaysia tak official pixel uh, tapi untuk iPhone for the first time ever mereka ada disk crash detection sama juga gyroscope punya benda uh, so bagi aku kalau let's say korang perlukan crash detection uh, better korang beli iPhone je the, the watch tak perlu upgrade kot so korang either one lah korang dapat the function there Uh, ya, yeah, dia akan call the emergency Oh yes, untuk kali ni mereka juga ada Tak silap aku bet uh, Satellite Satellite punya connectivity So macam korang boleh nampak sini Untuk 14 Plus ni Dia punya bateri ni Up to 26 uh, jam untuk uh, video playback Dan juga 12 jam uh, pada iPhone 14 lah Dan dia juga ada MagSafe charger Of course wireless charging uh, Dia menggunakan uh, Super Retina XDR display uh, Cumanya masih lagi 60Hz should be Sebab dia tak ada emphasis pada 120Hz Macam Pro punya model So kita masih lagi stuck pada 60 Hz uh, OLED teknologi lah pada this uh, normal 14 dan juga 14 plus. So camera wise uh, tak ada apa yang nak diceritakan. Dia cerita bahawa camera dia improve, aperture dia berubah end end eh. Tapi benda yang paling signifikan dekat camera aku rasa dia punya action punya mode. Uh, action punya mode ni di mana dia macam ala-ala GoPro punya steady mode macam itulah. So aku nampak dari segi video presentation itu dia, dia cropkan sikit uh, video tersebut untuk enhance stabilization. Uh, dia more kepada macam kalau kamera korang ada IBIS tapi korang activate kan lagi dia punya digital stabilization so dia crop in lagi so dia akan jadi more steady so which is bagi aku sangat-sangat improvement lah sebab apa iPhone for for timing still lagi king of video king of video stabilization so dengan ada these features bagi siapa-siapa yang mungkin suka buat uh, Short-shot yang beraksi Macam skateboard ke uh, Bersikal ke Mungkin kalau korang terlupa bawa GoPro Ataupun tak punya GoPro Korang boleh gunakan iPhone korang Sebagai korang punya action cam Of course dengan casing yang lebih Lebih sesuai lah Kalau tidak jatuh uh, Rosak dan uh, akan, akan menyebabkan costing kat situ lah Alright So the rest masih lagi the same Cinematic mode And then masih lagi pada 4K 60fps Punya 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 capacity video dan dia kata kali ni dia adalah dua kali semakin bagus punya low light punya foto punya kemampuan lah. Dan untuk yang ini dia menggunakan A15 Bionic eh. Dengan improve GPU and CPU lah. Alright. Sebab apa dia berbeza? Untuk yang pro dia dah guna A16. Yang untuk yang non-pro dia menggunakan A15. Tapi so far A15 even A14 still lagi a performance punya chipset. Don't worry. Untuk iPhone masih lagi capable enough. Uh, the rest tak ada apa uh, eh. Untuk iPhone 14 ni harga dia pricing dia adalah bermula kita buka sini sekejap alright <coughs> untuk 14 biasa RM4,199 bermula eh untuk variannya adalah 128GB eh kalau korang boleh nampak up to 512GB berharga RM5,699 Manakala untuk 14 Plus RM4,699 untuk base model 128GB up to 512GB berharga RM6,199 and this is all the option punya colour. Alright, settle tentang iPhone 14 dan juga 14 biasa. Okay guys, jom kita beralih tempat. Faiz dah start shoot. Tak boleh bising. Kan dia halau orang. <laughs> kita pergi bagian lain. Alright. Ah. Ha, ini ruang lain. Ah, ha, kita santai je. Kan? Buat coverage apa event punya reaction je pun. Right. Okay guys, so tadi dah saya tentang iPhone 14 dan juga 14 Plus. Now we move on to iPhone 14 Pro dan juga 14 Pro Max. So untuk iPhone 14 Pro dan juga 14 Pro Max ni aku boleh katakan dia punya significant punya uh, changes adalah dari segi dia punya notch ni lah. Jadi sebelum ni dia pakai takut yang besar tu. Sekarang dia punya notch tu dah jadi macam punch hole tapi dalam bentuk pil macam tu. Tapi still lagi berbeza daripada leaks yang kita dah tengok ataupun dah biasa tengok lah. Leaks sebelum ni adalah berbentuk macam huruf I tu. Dia bulat kamera tu dia ada satu lagi macam bujur. Kali ni dia adalah satu ketul punch hole bujur. In my opinion, dia seolah-olah macam notch yang sama. Cumanya kali ni dia terapung. Dia tak bersambung atas. Itu saja. Dan dia punya notch ataupun pil punch hole ni adalah lebar tau ketebalan dia so dia taklah kecil mana cumanya dia pandai untuk yang CD Pro ni dia orang ada buat satu features dia panggil sebagai dynamic island macam tu di mana after this all the animation notification all the macam voice recorder punya notification ataupun animation akan seolah-olah timbul ataupun animated daripada dos punch hole jadi dia akan nampak lebih animasi macam tu lah Uh, which is kita akan tengok bila mana kita dapat hands on the device. Dan ini adalah warna hero dia yang baru iaitu warna deep purple tak selaku. Warna purple, purple purple silver macam tu. Alright, so untuk yang Pro ni, uh, basically dia punya improvement dia adalah dari segi dia punya camera, of course 48 megapixel dan juga dari segi dia punya partial tadi lah. The rest aku boleh katakan tak signifikan sangat, yet still ada. Dan untuk kali ni mereka menggunakan uh, Apple Bionic A16. So untuk yang non-Pro adalah A15. Untuk yang Pro saja adalah A16. Tapi just rest a shot pada pendapat aku, A14 sampai ke A16 masih lagi relevan sangat-sangat pada masa sekarang dan at least untuk 2 3 tahun mendatang lah. No worries about that. Alright, so untuk yang Pro dan Pro Max ni Harga dia macam korang boleh nampak untuk Malaysia bermula daripada RM5,299. Of course, untuk yang, non, yang pro biasa. Dan korang boleh start pre-order daripada 16 September. Alright, so untuk yang pro ni apa yang baru? Okay, macam aku cakap tadi, yang ini adalah warna deep purple, dia ada warna gold, warna silver dan juga of course warna space black. So no more Sierra Blue, dia dah digantikan dengan deep purple ni. Ah, uh, ya, yeah, masih lagi sama ceramic shield, uh, surgical grade stainless steel dan of course dua size 6.1 dan juga 6.7. Uh, dan dia datang dengan colour-colour tadi lah. Alright. So, meet the face ID. Jadi, macam korang boleh nampak. This is uh, what they call the dynamic island after this all the animasi tu akan berlaku daripada situ. So this is a good way to to ignore the fact that the pill pasal adalah besar dengan membuat features supaya dia nampak ada interaksi dekat situ lah. Ha, itu benda yang yang bagus tentang Apple ni lah. Sebab Apple ni dia adalah sebuah company software. So dia akan uh, emphasis more on this thing untuk mengurangkan kekurangan mereka. Ha, macam itulah kan. Tapi yang yes, aku boleh katakan Ya okey lah daripada notch tu Nampaklah sikit ada estetik yang baru Walaupun taklah signifikan sangat actually Alright So untuk kali ni juga mereka memperkenalkan Always on display So AOD hanya ada pada Pro dan juga Pro Max saja. eh 14 biasa 14 plus tiada always on display Bagi siapa yang concern dan inginkan lah tapi, aku tengok always on display dia during the presentation tak adalah macam uh, Android. Android betul-betul gelap. Korang akan nampak jam dan notifikasi. Tapi, untuk iPhone ni, dia dimming sikit the screen. Still nampak macam korang nampak dekat video atau gambar ni. Tapi, dia adalah informasi-informasi dia perlukan lah. Alright. Uh, so, the rest adalah berkenaan dengan kamera lah. Banyak kamera. iOS 16. Uh, yes, untuk paparan kali ni, mereka improve juga. Uh, still lagi Pro uh, Display uh, 120Hz. Dan, untuk kali ni, hanya untuk Pro saja ada 120Hz eh. Non Pro masih lagi 60Hz Itu adalah satu bummer bagi aku lah Bagi aku lah untuk yang non Pro At least kalau boleh bagi 90Hz pun is more than enough Tapi mereka pilih untuk tak bagi langsung Alright So untuk yang Pro ni What they improve on display adalah dari segi dia punya kecerahan Di mana kali ni mereka improve sampai 2000 nits Which is sangat-sangat terang In the segment peranti 2022 ni lah Alright, tapi mungkin benda tu akan jadi Concern bila mana korang guna outdoor lah dan untuk iPhone uh, 14 Pro dan juga Pro Max juga masih lagi hadir dengan crash detection. Again, kalau korang nak salah satu, either korang ambil iPhone ataupun korang ambil uh, jam lah. Sebab either one ada these features, otherwise dia akan redundant. ya, uh, yeah. of course untuk yang iPhone 14 Pro ni dan juga Pro Max ni masih lagi ada satellite call tu. Don't worry, korang still lagi boleh buat satellite call. Tapi yes, yeah, still hanya untuk emergency sahaja. Uh, yes, kamera dia massively improve untuk main sensor saja di mana dia ada dengan 48 megapixel dan of course untuk sensor-sensor lain mereka claim bahawa dia ada improvement dari segi low light lah here and, there, here and there tapi dari segi dia punya pixelity tu masih lagi 12MP hanya main sensor saja upgrade pada 48 megapixel ya yeah, empat uh, kali the resolution of course uh, all these camera punya features kita akan kena test sendiri sebab apa usually during the official punya launching mereka akan give the best of the best punya ideal punya fotografi Of course dalam real life punya usage kita kena test sendiri lah Alright 65 larger sensor compare to iPhone 13 Pro Ya yeah. yeah, 12MP compare to 48MP kot uh, Dan untuk yang lain-lain ni Dia improve dari segi dia punya kecerahan dan lain-lain Of course dia akan improve in uh, dia punya macro shot jugalah Alright Macam korang boleh nampak dia punya claim 3 kali better low light uh, 2 kali better low light photo Here and there Here and there Uh, dan untuk kali ni untuk video punya segmen mereka masih lagi tak memberikan kita apa-apa 8K punya option tetapi untuk dia punya cinematic mode sekarang korang boleh shot dalam 4K HDR at 24 fps ah uh, so ini adalah cinematic punya frame rate yang uh, ramai orang suka pakailah dan of course untuk pro ni juga masih lagi memperkenakan this action punya mode lah ha, action punya mode ni again sama juga macam action cam punya mode di mana dia akan crop in the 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 the, the, the video untuk uh, improve the stabilization lah so the current iphone punya stabilization pun dah a class so this should be lebih banyak improve i eager to test this feature actually sebab nampak dia boleh replacing keperluan sesuatu action cam alright Okay the rest ada vision HDR ya ini adalah dia punya uh, overall lebih sensor dia lah 48 MP untuk main sensor 12 12 untuk ultra wide dan juga telephoto lens lah dengan dia punya focal length dan juga aperture bukaannya a uh, dua ada OIS eh alright uh, selfie camera pun dia cakap improve a lot's dan dia banyak emphasis on low light situation again kita kena test in the real life dan macam aku cakap tadi Untuk Pro version saja Hanya hadir dengan uh, Bionic A16 The rest adalah Masih lagi Bionic A15 Alright Tapi again Dori worry Masih lagi perform well Should be Alright Bateri sepanjang hari 29 jam penggunaan Untuk video playback Pada 14 Pro Max So far iPhone 13 Pro Max pun Masih lagi King of the battery life So ini should be A bit, little bit improved Because of the Processor semakin efficient uh, Battery life Aku rasa masih lagi Sama kapasiti dia Cuma efficiency tu bertambah Alright, of course masih lagi ada support wireless charging, MagSafe dan lain-lain lah. Uh, the rest, aku boleh katakan actually that's all for the iPhone uh, 14 and 14 Pro. Uh, jom kita tengok pricing untuk uh, Pro version. So, untuk yang Pro ni, dia bermula daripada RM5,299 untuk base variant 128GB. Membawa kepada RM7,799 untuk 1TB bagi siapa yang memerlukan. Manakala untuk Pro Max, harga asas dia adalah RM5799 untuk 128GB, membawa kepada RM8299 untuk 1TB. So dekat sini kita boleh nampak bahawa ada peningkatan harga. Walaupun USD price dia nampak tak silap aku sama saja macam sebelum ni, tapi mungkin due to the currency exchange punya uh, differentiation, sekarang uh, USD tengah naik, Malaysia tengah drop, so harga tu memang nampak spike 300 ke RM400 lah. So, kalau aku nak beli, mungkin aku akan ambil dia Pro Max uh, 14. Mungkin akan go untuk 512 gb lah. At least sebab apa. Sekarang aku pakai uh, 256GB. Uh, tak sampai setengah tahun penggunaan. Aku punya uh, storage tu penuh lah. Tapi, maybe due to aku pergi vacation. So, banyak video dia ambil. Tapi, aku concern. Because 48MP. Mungkin nanti dia punya size akan extra ataupun double the size. Jadi, mungkin agak cepat penuh lah. Alright. So the rest that's all uh, for the coverage untuk Apple event 2022. So dia ada beberapa produk untuk Apple Watch, dia ada Apple Watch siri uh, 8, dia ada Apple Watch SE second generation, Apple Watch Ultra. Untuk AirPods dia ada AirPods Pro second generation, untuk iPhone dia ada empat model, iPhone 14, 14 Pro, eh 14 Plus, 14 Pro, 14 Pro Max. So kalau tanya pada aku untuk jam aku mungkin more excited untuk Atra cuma nya harga dia a bit uh, mahal because currently I'm rocking this iPhone uh, iPhone apa Apple Watch uh, 7 uh, 7 siri 7 GPS uh, uh, LTE uh, cuma nya kalau aku nak ambil yang yang a uh, siri 8 tak banyak improvement reka bentuk masih lagi sama cuma kau orang dapat the temperature punya sensor kau orang dapat the apa tu uh, drop detection yeah, and then, and kau orang dapat the crash detection uh, Ya, yeah, basically that's it. Uh, the Atra punya watch tu nampak lebih significant improvement dia. Tapi of course, it come with the significant price. Double the price. RM3,000 lebih. So, dah sama dengan harga iPhone dah. Jadi sekarang kan. Cumanya, ya. Yeah, the watch actually more kepada pengguna-pengguna extreme. Rugged punya user lah. Uh, untuk aku ni tak sesuai. Tapi aku more kepada nak dapatkan sebuah produk yang berbaloi untuk kita upgrade. Dari segi AirPods Pro second generation aku boleh katakan berbelah bahagi sebab currently aku memang sedang menggunakan AirPods Pro first gen uh, a good capable punya AirPods untuk travel here and there. Cuma dah 2 3 tahun bateri dia dah kaput. Sometimes kadang-kadang charge macam dah tak charge. Dah daripada 3 4 jam punya bateri penggunaan sekarang dah jadi lebih kurang sejam lebih 2 jam. So mungkin perlu upgrade. Cuma bila nak upgrade tu nothing much has been changed untuk second generation. Mungkin bagus Uh, untuk still maintain the same design factor sebab the existing one dah cukup bagus I don't know kena cuba nanti mungkin dia mampu memberikan satu pengalaman audio yang sangat-sangat berbeza ataupun tidak tak tahu untuk iPhone aku mungkin akan go for iPhone 14 Pro Max macam mana pun sebab apa aku always want the best out of the best lah tetapi aku still lagi riki-riki juga untuk iPhone 14 Plus sebab apa bateri besar screen besar tapi for the price a bit cheaper cuma nya dia tak ada 120 Hz itu adalah a big bummer for aku lah aku perlukan 120 Hz aku dah biasa dimanjakan dengan 120 Hz tu dan of course I eager to test the 48 megapixel untuk Pro Max ataupun Pro punya version kita nak tengok how far it goes tapi the rest apa aku boleh katakan kalau ditanya pada aku how does my impression untuk this uh, Apple event 2022 um uh, kalau dibagi skala 1 sehingga 10 aku boleh katakan aku punya perasaan tu pada kadar enam setengah ke tujuh macam tu sahaja because of the product that been launched tu tak ada yang betul-betul macam wow factor sangat especially untuk dia punya main product dia iaitu iPhone uh, yes, untuk jam tu menarik Cuma jam tu dia sebenarnya dicipta untuk spesifik segmen pengguna yang memerlukan uh, Untuk iPhone tu kita boleh katakan dia agak versatile sikit Cuma ya, yeah, beza-beza partial dia untuk Pro Max kamera 48 megapixel crash detection yeah of course satellite punya call which is mungkin kat Malaysia tak available And that's it that's it uh, for the Apple event 2022 apa pendapat kurang cuba komen kat bawah kita kita bincang, kan. Which one yang kau orang prefer Which one yang kau orang akan beli uh, so again sebelum kita berpisah terima kasih kepada Faizaina, Fast Channel dan rakan-rakan kerana Uh, menjemput kita berkampung Di studio dia pada hari ini Untuk kita sama-sama menonton Tak pernah tau sebenarnya aku menonton Apple event sebab apa Bagi aku Bangun besok pagi pun sama juga kan Kau boleh tengok balik kan Tapi ya untuk mendapatkan hype seolah-olah kita dekat event tu A new experience A nice punya experience Thank you Mungkin kita boleh buat dia secara annually Ataupun setiap event tu Kita boleh buat uh, Samsung ke tak kisahlah apa-apa yang -apa lain Uh, terima kasih kerana meminjamkan studio untuk recording walaupun santai saja. Tadi aku buat dekat tempat tadi tu. Tapi basically dia pun nak start shoot juga untuk dia punya coverage. So dia, aku tak nak mengganggu lah. Kita hormat itu rumah. Kita pergi ke ruangan yang lebih jauh sikit supaya tak mengganggu dari segi bunyi. Uh, seorang so, content creator dia, kita akan faham. The struggleness of the sound the disturbing macam itulah. Alright, so sampai bertemu lagi di video akan datang. Kalau anda kata korang suka video-video reaction santai macam ni, korang boleh komen kat bawah. Uh, ya, yeah. Assalamualaikum. Ciao.